Mula-mula kita akan masukkan ayam. Kita akan goreng dahulu ayam ni sampai dia paruh masak sedikit ya. Okey, sekarang saya akan masukkan bawang. Saya menggunakan bawang merah dan bawang putih sahaja. Bila bawang kita dah naik bau, sekarang saya akan masukkan kerang. Kalau korang nak gantikan gula udang pun boleh ya. Udang ke, sotong ke, boleh guys. Tak kisah. Ini saya akan masukkan sedikit garam ya, untuk merasakan kerang dan juga ayam ni, bersama sedikit Ajinomoto. Kemudian saya akan tepikan dahulu. Dan saya akan masukkan telur ayam. Sekarang saya akan masukkan sayur lobak merah ya. Saya akan masukkan bihun. Bihun ni saya dah perasakan dengan kicap dahulu ya, kicap pekat. Kalau korang tak nak bubuh kicap pun boleh buat dia jadi bihun putih. Saya just bagi kicap sedikit saja ya, nak bagi dia ada warna.
Okay, sekarang saya akan perasakan dia dengan garam. Dan Ajinomoto. Dan saya akan masukkan sekali sayur sawi. Kita sambung balik. Sambung kacau macam ni, gaul. Saya perasa tadi akan dapat memperasakan bihun goreng kita ni. Selalunya bihun goreng versi Singapura dia putih guys. Yang ni saya buat dia ada versi kicap sedikit. Saya letak kicap sebab saya tak nak nampak dia pucat. Kalau korang tak nak letak pun boleh macam yang saya katakan awal-awal tadi. Bahan yang kita nak guna untuk buat pun ikut kita punya selera. Kalau nak guna ayam saja boleh, nak guna telur saja, tak ada guna mana-mana, daging pun boleh, nak buat style vegetarian pun boleh, semua boleh ikut selera dan kreativiti masing-masing. Okay, kita sambung lagi gaul. Bihun ni sebenarnya memang dah masak pun ya guys. Just kita nak campurkan dia bersama bahan-bahan ni. Okay, saya akan gaul lagi dalam 3 minit macam tu. Baru sah saya akan tutup api dan angkat ya. Okay, saya nak rasa dahulu guys. Sedap guys. Rasa semua dah cukup guys. Okay. Dia punya bihun goreng Singapura dah pun masak. Okay, tutup api dan sedia untuk dihidangkan.